KPM. Hai semua, salam sejahtera. Nama saya Chris MJ dan anda sedang menonton Sukses SPM 2021. Dan di sini kita akan belajar strategi dan tips untuk jawab soalan SPM nanti. Dan sebelum kita mulakan untuk sesi pada hari ini, Chris nak ingatkan untuk sentiasa jaga dan amalkan SOP ya. Apabila keluar dari rumah, pelitup muka kena pakai betul-betul dari atas hidung ke bawah dagu. Yang kedua, kerap guna gel pembasmi kuman dan akhir sekali, jagalah jarak sosial tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah, untuk hari ini, mata pelajaran yang kita akan belajar ialah sains, tapi tajuk apa? Topik hari ini ada sebenarnya kaitan dengan COVID-19. Kalau nak tahu dengan lebih lanjut, jangan ke mana-mana. Kita saksikan terlebih dahulu profil guru untuk hari ini. Itu dia, tak handsome tak apa, janji sains A+. Apa khabar Sir Remy? Kita bersua lagi. Alhamdulillah. Cikgu, hari ini kita akan belajar mata pelajaran sains, cikgu. Betul. Tapi sebelum itu, dalam mata pelajaran sains ni terdapat beberapa tajuk, cikgu. Betul. Tapi untuk hari ini, apakah tajuk yang kita akan fokus, cikgu? Okey, Chris MJ. Hari ini kita akan belajar tajuk mesti yang di awal-awal Chris cakap tadi, ada kena mengena dengan apa? Dengan COVID-19, cikgu. COVID-19. Itu adalah sejenis apa, Chris? Sejenis virus. Virus ialah adalah sejenis kumpulan mikroorganisma. Jadi itulah tajuk yang kita akan belajar pada hari ini, Chris. Okey, mikroorganisma. Dan atas tangan pun ada mikroorganisma kan, cikgu? Betul. Sebenarnya kehidupan manusia dan juga mikroorganisma ini tidak dapat dipisahkan. Ia ada di mana-mana. Di tapak tangan mana, kita, cikgu, di baju kita dan di mana-mana saja. Baiklah, oleh sebab itu, Chris juga nak ajak Cikgu Remy untuk bersama-sama amalkan SOP dan pakai gel pembasmi kuman. Boleh ya, cikgu? Boleh. Okey, dipersilakan, cikgu. Jadi ini adalah cara salah satunya untuk kita memusnahkan mikroorganisma, Chris. Ya. Okay. Jadi termasuklah virus corona yang menyebabkan penyakit COVID-19. Baiklah, cikgu, untuk hari ini bukan kita berdua saja kan, cikgu? Okey. Chris juga ada kawan-kawan bukan saja di rumah sekarang menonton tapi juga di Google Meet. Hai semua. Dari SMK Durian Tunggal lah, sekolah cikgu lah tu. Ya, betul. Hai semua, nampak tu semua. Kita nampak ni semua pakai baju merah, ada pink. Tema kita warna merah ini, Chris. Okey. Alamak, Chris tak pakai baju merah lah hari ni. Tak apa. Baiklah, abang Chris nak berkenalan dengan kawan-kawan saya di Google Meet. Apa kata kita perkenalkan nama dan juga cita-cita anda. Kita boleh mula dengan Fazira. Hai Fazira, apa khabar? Hai Abang Gria. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Fazira binti Abdullah Maliki. Boleh panggil saya Fazira. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Hai Abang Chris. Hai, seorang jururawat memang agak pentinglah masa pandemik sekarang kan, cikgu. Betul. Okey, dan seterusnya Abang Chris juga nak berkenalan dengan Humaira. Hai Humaira. Hai, selamat sejahtera dan Assalamualaikum. Nama saya Nur Humaira binti Muhammad Aman Amir. Boleh panggil saya Maira. Dan cita-cita saya ingin menjadi civil engineer. Hai Abang Chris. Hai Maira, civil engineer. Juruterawam. Juruterawam. Ya. Terbaiklah Maira. Seterusnya Abang Chris juga berkenalan dengan Aina. Apa khabar Aina? Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Aina Sakinah binti Selamat dari SMK Durian Tunggal. Boleh panggil saya Aina. Cita-cita saya ialah ahli fisioterapi. Hai Abang Chris. Hai, ahli fisioterapi. Dan seterusnya, Abang Chris juga nak berkenalan dengan Zame. Hai Zame. Satu-satu je jaka kita pada hari ini. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hai, saya Muhammad Zame Primat Sani dari Sekolah Menengah Durian Tunggal. Boleh cita-cita saya nak jadi accountant. Hai, nak jadi accountant. Hebatlah accountant. Memang kena matematik kena penting kan, cikgu? Betul. Kena strong. Kena strong dalam matematik. Tapi sains tetap kena dapat science A+. Tetap, betul. Tak kacak tak apa. Janji sains A+. Okey. Seterusnya, Abang Chris juga nak berkenalan dengan Wani. Hai Wani.
Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Ain Elwani binti Abdul Karim, boleh panggil saya Wani. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang medical assistant. Hai Abang Chris. Hai, okay, nampak medical assistant. Medical assistant. Yeah. Dan nampaknya tadi Alia pun ada masalah teknikal sikit, tapi tak apa. Okay. Nanti pun kita boleh berkenalan dengan siapa Alia kan tadi. Betul, Alia okay. Nusaibah. Ya, yeah. Tapi Abang Chris juga nak tanya, semua dah sedia tak untuk kelas hari ini? Kalau sedia boleh bagi thumbs up. Okey, sebenarnya Abang Chris masih belum bersedia lagi lah. Cikgu, okay. Apa kata kita rehat sekejap boleh tak, cikgu? Boleh. Dan kita kembali lagi, jangan ke mana-mana yang berada di rumah sekarang. Kita kembali lagi bersama Sir Remy untuk mata pelajaran sains hanya di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi bersama saya Chris di Sukses SPM 2021 untuk mata pelajaran sains bersama Sir Remy pada hari ini. Dan tajuk yang kita akan fokus hari ini ialah mikroorganisma. Tetapi sebelum itu, cikgu, Chris juga nak tanya calon-calon SPM pendapat mereka mengenai tajuk hari ini. Cikgu, boleh? Ya? Boleh, silakan. Okey, saya nak tanya Zamir, kenapa kita kena belajar tajuk hari ini? Apakah pandangan anda? Kita kena belajar ini sebab ia dalam kehidupan kita sering berlaku. Contohnya, saya kaitkan mikroorganisma dalam kehidupan saya melalui penggunaan alkohol, isopropil 70% atau lebih senang kita panggil dia sanitizer sebagai bahan antiseptik untuk membunuh bakteria dan virus. Oh, terbaik. Terima kasih Zami dan seterusnya. Abang Chris juga nak minta pandangan dari... Mungkin boleh dengar dari Aina pula. Oh, Aina angkat tangan. Okey. Dipersilakan. Saya belajar bab ni sebab seperti kita tahu, bila kita sakit, doktor akan bagi kita antibiotik. Antibiotik ni adalah untuk membunuh kuman. Jadi, kita mesti habiskan antibiotik yang diberikan oleh doktor ni supaya patogen-patogen yang jahat dalam badan kita ni dapat dihapuskan. Jadi, nasihat saya kepada rakan-rakan yang lain, kita mesti habiskan antibiotik yang diberikan oleh doktor ni supaya kesihatan kita terjamin. Itu dia nasihat dari Aina. Ya. Terima kasih, Aina. Dan... okey, jadi kalau kawan-kawan saya di rumah dan juga di Google Meet sedia, boleh tunjuk thumbs up macam ni. Dah sedia tak? Alright. Abang Chris pun sudah sedia. Cikgu Remy, apa kata kita mulakan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu? Boleh. Dipersilakan. Okey, baik. Terima kasih Chris kerana kita dah berada pada slot yang kedua ini. Kita akan belajar berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini, iaitu berkenaan dengan bab 1 tingkatan 5, iaitu mikroorganisma. Jadi slot ini boleh digunakan oleh murid tingkatan 5 sebagai persiapan dan juga persediaan untuk menghadapi SPM 21 pada tahun hadapan. Okey. Jadi murid-murid yang sedang menonton sekarang ini pada slot kita pada hari ini, bolehlah scan QR code yang tertera pada kaca televisyen anda untuk mendapatkan slide, nota dan latihan yang kita gunakan sepanjang sesi pembelajaran kita pada hari ini. Boleh tak, Chris? Boleh, boleh, cikgu. Okey. Alright. Jadi bila kita scan QR code ini, anda akan dapat slide yang kita gunakan pada hari ini. Baik. Chris, ya, apa itu mikroorganisma? Okey. Kalau Chris nak tahu, mikroorganisma ini dia sebenarnya ada dua perkataan yang digabungkan. Ya. Apa dia, Chris? Mikro dengan organisma. Organisma. Okey. Okey, agak-agaklah. Chris tahu tak mikro tu maksudnya apa? Mikro maksud kecil. Kecil. Kalau lawan mikro ialah makro. Makro. Okey, kalau kecil ialah mikro. Ah, okey, kalau organisma pula bermaksud benda hidup. Benda hidup. Jadi kalau tergabungkan mikroorganisma, maksudnya ialah benda hidup yang bersaiz kecil, yang halus ataupun yang seni. Okey, faham. Jadi apakah maksud mikroorganisma? Organisma seni atau benda hidup yang seni yang tak dapat dilihat menggunakan mata kasar. Jadi macam mana kita tengok struktur mikroorganisma ni, Chris? Kena gunakan mikroskop. Oh, okey. Buat tahuan murid-murid sekalian, kita ada dua jenis mikroskop. Satu adalah mikroskop cahaya. Dan saya yakin dekat sekolah-sekolah memang ada mikroskop tersebut. Okay. Dan yang satu lagi adalah mikroskop elektron. Okey. Dan kalau yang murid-murid lihat pada kaca televisyen sekarang, ini adalah contoh-contoh mikroorganisma yang ada di muka bumi kita ini. Faham, cikgu? Okey. Jadi Chris kena tahu, mikroorganisma ni bukan ada virus saja seperti virus corona. Sebenarnya ada 5 kelas mikroorganisma.
Okey, kita minta lah murid-murid yang berada di Google Meet sekarang ini sukarela untuk beritahu Serimi dan juga Abang Chris 5 kelas mikroorganisma. Okey, siapa nak cuba? Ha, boleh angkat tangan. Siapa nak cuba? Okey, siapa? Wani ya? Saya nak cuba, sir. Fazira. Oh, Fazira. Okey. Dipersilakan Fazira. Okay, kita ada 5 kelas mikroorganisma iaitu protozoa, virus, alga, fungi dan juga bakteria. Betul, kita ada 5. Chris. Okey. Fungi, alga, protozoa, bakteria dan virus. Okey, tahniah Fazira. Pandai. Okey. Jadi bila dah tahu 5 kelas ini, tak cukup untuk SPM nak dapat A+ ni, Chris. Tak cukup. Kita kena tahu ciri-ciri yang ada pada setiap kelas mikroorganisma ini. Okay, jadi mula-mula kena tahu ciri-ciri dia dari pelbagai aspek. Contohnya saiz dia bagaimana, dia punya bentuk, nutrisi dia. Nutrisi ni adalah cara dia mendapatkan makanan. Okey. Habitat. Habitat ni maksudnya tempat tinggalnya di mana. Dan yang terakhir, cara pembiakan. Jadi setiap benda hidup, dia perlu membiak untuk memastikan kelangsungan spesiesnya daripada tidak pupus. Okay. Faham, cikgu. Jadi kita minta lah murid-murid kita membuat perbentangan hari ini. Oh, boleh, bagi cikgu? Setiap ciri-ciri kelas mikroorganisma ini. So, jadi saiz, bentuk, nutrisi, habitat dan cara pembiakan. Betul. Baiklah, cikgu. Okey, kita pergi yang pertama iaitu fungi. Fungi. Okey, so fungi ni ada 5 ciri yang murid kena tahu sebagai persediaan untuk menghadapi SPM 2021. Jadi kita minta lah murid-murid siapa yang suka rela nak menjawab dan juga menerangkan 5 ciri-ciri pada fungi ini. Boleh angkat tangan. Fazira lagi. Ya, sir. Okey, teruskan Fazira. Okey, dari segi saiz Fazira bagaimana? Okay, saiz fungi ini terbahagi kepada 2 saiz iaitu mikroskopik seperti di cendawan dan mikroskopik seperti yeast dan mukor. Okey, ada 2. Satu ialah makroskopik dan juga mikroskopik. Makro tu maksudnya ialah fungi yang bersaiz besar. Contohnya cendawan. Cendawan. Dan juga mikroskopik ialah fungi yang bersaiz kecil. Contohnya ialah yeast dan juga mukor. Chris tahu tak mukor tu apa? Tak tahu tu, Ju. Mukor tu ialah kulat roti. Kita biarkan roti kita berkulat lepas expired tu, tamat tali luputnya. So yang bulu-bulu halus tu, itu namanya adalah mukor, Chris. Okey. Dan yeast pula kita gunakan untuk menghasilkan seperti apa? Roti. Roti, kek dan juga minuman beralkohol. Okey. Seterusnya bentuk. Fazira boleh tak terangkan bentuk? Boleh, sir. Okay, bentuk fungi ini terbahagi kepada 2 juga, iaitu unisel dan multisel. Unisel di yeast berbentuk sfera kecil, multisel di mukor terdiri daripada sporangium yang berbentuk sfera dan hifa yang berbentuk berbenang. Okey, alright. Sangat tepat. Jadi berbentuk sfera ni dia punya sporangium. Okay. Dekat dalam ni ada spora. Dia punya batang dan dia akar dia tu kita namakan dia sebagai hifa. Hifa. Okay? Alright. Okay. Nutrisi pula. Bagaimana fungi ini mendapatkan makanannya? Boleh Fazira sambung? Okay. Fungi ini, dia terdapat 2 cara pemakanan iaitu saprofit dan parasit. Saprofit memperoleh nutrien daripada organisma yang telah mati dan reput. Parasit pula, dia peroleh nutrien daripada perumahnya. Okey. Jadi Chris, murid-murid calon SPM 2021 kena tahu macam Fazira juga 2 istilah yang penting iaitu saprofit dan juga parasit. Saprofit ialah organisma yang mendapat nutrien daripada benda yang dah mati ataupun yang mereput. Okay. Kalau parasit pula, dia dapat daripada sel perumah. Okay. Bila kata sel perumah, maksudnya apa? Maksudnya ialah benda hidup. Contohnya ialah manusia, haiwan ataupun tumbuhan. Okay. Jadi, mikroorganisma itu mendapat keuntungan, manakala perumah akan dapat keburukan. Okay. Sebab itu namanya ialah sebagai parasit. Parasit. Okay. Bagaimana dengan habitat pula? Okay, fungi ini dia hidup di tempat yang mempunyai bahan reput yang banyak. Kulit haiwan, makanan dan juga tinja. Dia juga tumbuh di persekitaran yang gelap dan lembap. Okey, dia tak perlukan cahaya matahari, dia suka tempat yang gelap. Dan yang terakhir, bagaimanakah fungi ini membiak, Fazira? Okey, fungi ini dia membiak, dia terdiri daripada unisel iaitu secara pertunasan seperti yeast.
Dan mitosis secara aseks akan berlaku pembentukan spora. Secara seks pula ialah konjugasi. Okey. Baiklah, Chris. Tahniah Fazira. Penerangan yang sangat baik. Okey. So, cara pembiakan ni ada dua jenis. Satu ialah secara aseks. Satu ialah secara seks. Okay. Apa yang membezakan antara seks dan juga aseks? Okey. Kalau aseks, maksudnya ialah dia ada induk yang tunggal. Okay. Satu saja, tapi dia boleh belahkan badannya kepada anak-anaknya. Baiklah. Manakala secara seks pula, dia adalah secara gabungan dua induk yang berbeza. Okey. Okey. Tetapi fungi ini dia tak ada jantan, tak ada betina. Jadi dia ada cas positif dan juga negatif yang saling bertukar maklumat genetik. Oh, so proses itu dinamakan sebagai konjugasi. Baiklah. Faham tak, Chris? Ya, faham, cikgu. Okey, baik. Seterusnya ialah alga. Okey, sering nak terangkanlah alga ini bagaimana ya. So kalau kita lihat, kita ada alga laut. Kita ada Spirogyra dan juga Cnidomonas. Okey. Okey, Serimi nak tanya Chris lah. Apa yang Chris nampak warna dia? Dia hijau, cikgu. Yes. Jadi dia punya kata kunci untuk alga dia mesti berwarna hijau. Oh, okey. Okey, okay, kenapa? Baik. So, seperti fungi tadi, dia ada alga makroskopik, contohnya alga laut. Ya. Yeah. Okey, dan alga makroskopik contohnya adalah Spirogyra dan juga Cnidomonas. Okey. Berbentuk bagaimana? Okey. Ada pelbagai bentuk, contohnya alga Cnidomonas dan juga alga, dia ada multisel. Yeah. Maksud multisel ni ialah dia lebih pada satu sel. Oh, okey. Okey, dia besarlah, besar. Okey. Manakala Cnidomonas pula ialah unisel. Okey. Okey, dia lebih satu sel saja. Multisel ialah Spirogyra, dia ada banyak sel. Okey. Dan semua alga ini dia mempunyai kloroplas. Ah, okay. Sebab itulah hijau, cikgu. Pandai, Chris. Okay. Okay. Sebab apa dia hijau? Sebab dalam kloroplas ada apa, Chris? Ada klorofil. Apa tujuan klorofil ini, Chris? Fotosintesis. Untuk serap? Untuk serap cahaya matahari. Bagi menjalankan proses fotosintesis. Pandai. Okay. Sebab itulah cara makanan ini adalah melalui proses fotosintesis. Ah, iaitu menghasilkan makanan dia sendiri. Pandailah, Chris ni. Okay. Dan dekat mana habitat dia? Dekat mana dia tinggal? Okey, contohnya ada di air tawar, air masin, tanah lembap, tak kira di mana-mana, syarat dia mesti ada cahaya matahari. Sebab dia perlukan cahaya matahari untuk menjalankan proses apa tadi, Chris? Fotosintesis. Pandai, Chris. Dan cara pembiakan dia pula ialah kalau Cnidomonas jadi dua-dua, iaitu secara aseks dan juga seks. Kalau aseks ialah belahan dia dua, kalau seks ialah konjugasi. Sama juga sebelum ini, eh. Dan Spirogyra pula, dia akan buat secara seks, iaitu konjugasi. Faham, jadi, cikgu. Ini adalah antara ciri-ciri bagi alga, Chris. Okey, baiklah, cikgu. Tetapi, Abang Chris pun dah tak sabar nak buat soalan, cikgu. Okey. Adakah soalan untuk hari ini, untuk soalan contoh SPM, cikgu? Ada. Ada, kita ada banyak soalan hari ini. Kita akan berbincang satu persatu, Chris. Okey, baiklah, cikgu. Tetapi sebelum itu, apa kata kita rehat sekejap dulu. Kita boleh bagi masa untuk murid-murid di rumah untuk sedia dan murid-murid di rumah jangan ke mana-mana tau. Kita akan kembali lagi untuk sukses SPM 2021 dan kita akan buat soalan contoh SPM bersama Sir Remy juga, ya cikgu? Betul. Jumpa lagi selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hai semua, kembali lagi di Sukses SPM 2021 bersama saya Chris dan juga Sir Remy untuk mata pelajaran sains pada hari ini. Secara khususnya topik mikroorganisma. Dan sebelum melihat, Sir Remy pun telah belajar bersama-sama lima jenis mikroorganisma, cikgu. Betul. Fungi, betul. Alga, protozoa, bakteria dan virus. Virus, betul. Baiklah. Dan kawan-kawan saya di Google Meet sedia tak untuk cuba soalan-soalan contoh. Kalau sedia boleh tunjuk thumbs up macam ini. Baiklah. Semua sudah bersedia. Alia pun sudah kembali bersama kita. Hai Alia. Okey, cikgu. Dipersilakan, cikgu. Okey. Jadi sebelum itu, murid-murid bolehlah merujuk nota yang telah Seremi sediakan sebelum ini. Dan juga merujuk buku teks yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, Tingkatan 5. Okey. Okay. Jadi hari ini kita masa sangat mencuburi. Kita akan terus kepada buat soalan contoh yang pertama. Boleh, cikgu. Jadi soalan ini adalah soalan kertas satu, ialah merupakan soalan objektif, ya, Chris. Okey. Okay. Jadi murid-murid boleh keluarkan sediakan dengan kad jawapan masing-masing. Okey, kita nak tengok Abang Chris menentang pelajar-pelajar dari SNK Durian Tunggal Melaka. Okey, okay, soalan dia ialah
Raja menunjukkan contoh-contoh mikroorganisma. Kita ada dua gambar. Okey, okay. Seremi nak tanyalah Chris dulu. Yeah. Agak-agak gambar ni apa sebenarnya, Chris? Kalau tak silap, yang tu amoeba je, go. Betul, sebab amoeba tak ada bentuk yang tetap. Okey, okay. Yang kedua ini apa? Yang sebelah kanan ni, Chris. Dia paramecium. Betul, pandai, Chris. Sebab paramecium berbentuk seperti selipar. Okey, so apakah kelas yang mewakili mikroorganisma pada raja tersebut? Okey, siapa? Okey, siapa? Semualah kita tunjuk jawapan. Termasuk Abang Chris sekali. Okey, tunjukkan jawapan anda. Tunjuk jawapan saya. Tunjuk jawapan. Tunjuk jawapan cepat. Okey, tak. Saya pun jawab. Okey, Zamin jawapan terbalik ya. Zamin si terbalik. Okey, orang jawapannya siap. Betul. Betul eh? Chris betul dapat pelajaran yang betul, iaitu protozoa. Very good. Soalan yang kedua. Okey, Chris dah bersedia? Dah sedia, cikgu. Jom kita jawab soalan yang kedua. Okey, ini adalah paramecium. Ada dua induk yang berbeza. Okey. Okey, berlaku pertukaran maklumat genetik di sini. Okey, soalan dia. Raja menunjukkan satu cara pembiakan bagi sejenis mikroorganisma. Yeah. Apakah jenis pembiakan yang ditunjukkan pada raja tersebut? Adakah A, pertunasan, B, konjugasi, C, belahan dia dua, atau D, perbentukan spora? Tunjukkan kad jawapan anda pada kamera. Yang ni tadi Sir Remy dah terangkan sebenarnya. Okey, senang je. Betul tak? Ya, betul. Jawapan dia ialah B, konjugasi. Sebab dia adalah merupakan pembiakan secara apa, Chris? Seks ke aseks? Seks. Pandai, Chris. Okey, kita harap murid-murid ikat rumah pun pandai macam Abang Chris. Okey. Baik, seterusnya soalan yang ketiga. Boleh tak, Chris? Boleh, boleh cikgu. Tapi sebelum itu, murid-murid di rumah pun boleh cubakan, cikgu. Betul. Okay. Kita sama-sama belajar pada hari ini, okey? Alright. Raja menunjukkan mikroorganisma dalam kelas yang sama. Okey. Okay, Serimi nak bagi tahu, bentuk ini adalah bentuk sfera. Manakala bentuk macam alien ni, Chris, dia adalah berbentuk kompleks. Okey. Alright. Antara berikut, manakah ciri bagi mikroorganisma tersebut? Okey, mula-mula sekali Serimi nak tanyalah. Agak-agaknya, ini kumpulan apa ni, Chris? Bentuk ni macam biasa tengok kan? Betul cikgu. Saya rasa yang ni macam nampak macam COVID-19 cikgu. Jadi betul? Virus ke? Ya, pandai. Ya, jadi murid-murid kat luar biasa tengok gambar ini kan? Ya. So ini adalah kumpulan virus. Okey. Jadi apakah ciri-ciri virus? Okey, adakah A, melakukan konjugasi, B, mempunyai kloroplas, C, mempunyai flagellum untuk bergerak, ataupun D, membiak dalam sel perumah? Tunjukkan jawapan, ni, Chris, dan murid-murid sekalian. Jawapan saya ialah D. D. Alia? Oh, juga D. Betul, okay, cikgu. Very good. Betul, jawapannya ialah D. Tanya Chris dan juga murid-murid di rumah. Okey, kenapa? Sebab virus ini, dia hanya boleh hidup di dalam badan perumah. Pendek kata, di dalam badan manusia, haiwan ataupun tumbuhan. Okay. Kalau dia berada di luar badan, dia akan bertukar menjadi bentuk hablur. Bukan benda hidup lagi. Okey. Sebab kita kena itulah, pakai pelitup muka. Ya, betul. Cikgu. Untuk mengelakkan dia daripada masuk ke dalam badan manusia. Okey, faham. Boleh cikgu. Tak, Chris? Boleh, cikgu. Faham. Very good. Soalan yang keempat untuk kertas satu. Okey. Okay. Raja menunjukkan jeruk mangga yang disimpan dalam botol. Okey. Chris pernah makan jeruk mangga? Pernah, cikgu. Apa rasa dia? Dia rasa... Kalau jeruk? Ada yang manis, cikgu. Okey. Tapi yang paling dominan dia rasa apa? Dia masam. Rasa masam. Yeah. Okey. Itu clue dia adalah rasa masam. Okay. Mula-mula kat rumah, clue dia rasa masam. Rasa masam. Apakah faktor yang menjadikan jeruk mangga lebih tahan lama? Sebab kalau kita potong buah mangga biasa, kita biarkan dekat atas meja, dia akan seminggu demi minggu dia akan rosak. Okay. Tapi kalau kita jadikan jeruk, dia boleh tahan bertahun-tahun. Betul. Kenapa? Betul. Kenapa? Adakah disebabkan oleh faktor suhu? Nilai pH? Ini susah ni. Kelembapan ataupun kandungan nutrien? Okey, Chris dan juga murid di rumah, tunjukkan jawapan anda. Okey. Chris nak jawab C lah. Kelembapan. Saya rasa Zami jawapan dia terbalik itu ha. Zami kamera terbalik. Dia ada masalah ke apa? Okey, alright. Ada C, B, C, C. Okey, Abang Chris cakap C. C, majoriti. Saya ikut majoriti. Adakah majoriti betul pada hari ini? Adakah kelembapan? Sebab letak air kan? Okey. Okay. Sebenarnya, Chris jawapannya ialah nilai pH. Nilai pH. Zami betul lah. Zami betul lah. Tahniah, Zami. Tahniah, Zami.
Boleh tak kita tanya Zamir? Boleh, boleh. Kenapa Zamir pilih jawapan ialah nilai pH? Saya pilih jawapan nilai pH sebab saya selalu tengok mak saya buat jeruk mangga kat dapur. Oh. So, buat jeruk mangga, kita pakai apa? Kita kena pakai cuka. Oh. Cuka ni pula asid. So, asidnya menyebabkan mikroorganisma tidak dapat hidup dan jeruk lebih tahan lama. Jadi faktornya ialah nilai pH, iaitu cuka ialah bahan yang berasid. Yeah. So mikroorganisma dia tak boleh hidup dalam keadaan yang berasid. Dia akan mati. Jadi okay, bila mikroorganisma mati dekat dalam ini, makanan kita ni akan tahan lebih lama dan dia tidak akan rosak. Okey, faham, faham cikgu? Tak, Chris? Faham cikgu. Okey, very good. Kita tengok soalan yang seterusnya ialah soalan yang terakhir bagi kertas satu. Soalan dia agak mencabar, Chris. Soalannya ialah antara berikut mikroorganisma yang digunakan untuk menghasilkan antibiotik dan juga vaksin. Yang manakah yang digunakan untuk menghasilkan antibiotik dan juga vaksin? Vaksin ni. Jadi kita selalu dengar perkataan vaksin-vaksin sekarang ni. Betul. Jadi bagaimanakah vaksin ini dihasilkan? Adakah A, B, C ataupun D? Antibiotik dihasilkan oleh apa? Vaksin dihasilkan oleh apa? Boleh fikir sekejap? Okey, boleh. Chris pun fikir apa jawapan yang paling tepat agak-agak. Chris rasa... Okey, tunjukkan jawapan anda pada kamera. Ya. Chris rasa A lah. Saya punya kawan-kawan di Google Meet. Majoriti dapat A, saya rasa betul. Senang ke soalan sains SPM ni? Senang ke cikgu? Okey, tanya semua. Tanya Chris. Betul lah. Okey, antibiotik, Chris, kita diperbuat daripada fungi. Dan juga vaksin diperbuat daripada virus sebenarnya. Virus? Betul. Tetapi vaksin yang menggunakan virus ini adalah virus yang telah dilemahkan atau yang telah dimatikan yang tidak memudaratkan manusia. Fungsi vaksin ialah untuk merangsang badan menghasilkan antibodi sendiri. Faham tak? Faham. Baiklah, kalau murid-murid semua dah bersedia, kita akan beralih pada kertas dua pula, iaitu soalan bahagian A. So, contoh soalannya, Chris, adalah seperti berikut. Sebuah uji kaji sains telah dilakukan dalam makmal untuk menyiasat kesan kepekatan antibiotik terhadap pertumbuhan bakteria. Raja di bawah menunjukkan keputusan selepas 5 hari uji kaji itu dijalankan. Chris. Saya minat terangkan sedikitlah. Boleh, sir. Kalau kita dapat soalan begini, Chris. Lepas perkataan kesan, kita akan jumpa pemboleh ubah dimanipulasi. Sering ini gunakan short form, iaitu PM. PM, PM. Pemboleh ubah dimanipulasi. Yang kita ubah-ubahkan. Sebab satu ialah kepekatan yang tinggi, satu ialah kepekatan yang rendah. Keputusan dia. Pertumbuhan bakteria ini dinamakan dia sebagai pemboleh ubah bergerak balas. Seremi gunakan short formnya ialah PB. PB. Ringkasannya PB. Tapi dalam SPM jangan tulis short form ya. Dilarang sama sekali. Untuk tujuan pembelajaran dan juga tulis nota saja. Jadi keputusannya Seremi nak minta Chris tengok kalau kita gunakan kepekatan tinggi, ini adalah bakteria. Sini adalah bakteria. Dia akan masukkan kawasan jernih yang besar ini membuktikan dia dah membunuh mikroorganisma. Dia dah bunuh mikroorganisma. Jadi kawasan jernih dekat sini besar ke kecil luas dia? Luas dia besar, cikgu. Besar. Kalau yang sini pula, Chris? Dia lebih kecil. Dia kecil? Ya. Agak-agaknya, Chris, yang mana lebih bagus untuk membunuh mikroorganisma? Antibiotik yang kepekatan tinggi ataupun berkepekatan rendah? Rasanya yang berkepekatan tinggi, cikgu. Yang berkepekatan tinggi. Sebab dimasukkan luas kawasan jernih yang besar. Bermakna dah banyak dah bakteria dimusnahkan atau dibunuh. Faham, cikgu. Baik, seterusnya ialah, ini contohlah eksperimen kita buat dekat makmal ya, Chris. Baik, contohnya ialah, soalan yang pertama yang boleh ditanya ialah, nyatakan hipotesis. Cara yang paling mudahnya, Chris, untuk jawab soalan hipotesis ini ialah murid-murid kena tahu formulanya. Iaitu semakin apa PM, semakin apa PB. Faham, cikgu. So, kita minta murid-murid kita cuba jawab. Boleh, cikgu. Siapa sukarela nak cuba jawab? Boleh angkat tangan. Jawab, Zamir lagi. Dipersilakan.
Semakin bertambah kepekatan antibiotik, semakin luas kawasan jernih. Ah, begitu. Sebab kita dah ada PM tadi, Chris. Ya, kepekatan antibiotik. Kita dah ada PB tadi. Kawasan luas kawasan jernih. Alright, sebab dia menggambarkan pertumbuhan bakteria. Ya. Okey. Jadi semakin bertambah kepekatan antibiotik, semakin bertambah luas kawasan jernih. Okay. Diterima. Ya. Okey. Alright. Satu markah aja tu. Satu markah. Okay. Pandai Chris. Okey. Soalan yang kedua, senang. Okey, soalan kacang lah ni. Kacang. Macam bonus lah kepada murid-murid cara SPM semua. Kalau soalan tanya, nyatakan pemuluh dimanipulasi dan juga bergerak balas. Okey, siapa nak cuba? Tadi Sir Remy dah bagi jawapan dah sebenarnya. Cepat Fazila angkat tangan. Saya nak cuba, Sir. Okey, pemboleh ubah dimanipulasi itu adalah kepekatan antibiotik. Pemboleh ubah bergerak balas ialah pertumbuhan bakteria. Okey, sebab Fazira ambil daripada kita punya pernyataan soalan tadi kan? Ialah kita punya pertumbuhan bakteria. Betul tak Chris jawapan tu? Betul cikgu. Betul. Boleh diterima juga ataupun kita boleh tengok dekat dalam secara operasi kita. Pertumbuhan bakteria itu digambarkan dengan luas kawasan jernih. Okay. So dua-dua jawapan itu diterima iaitu luas kawasan jernih. Okey, faham cikgu. Okey. Baiklah, C. Seterusnya ialah nyatakan pemerhatian. Dalam soalan SPM juga boleh tanya tentang pemerhatian. Okey. Serimi nak bagi clue juga ataupun teknik menjawab soalan pemerhatian ialah kita kena bandingkan keputusan yang kita dapat daripada eksperimen. Okey. Okey, keputusannya apa? Okey, siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba angkat tangan? Ha. Okey, Wani, silakan. Okey, jawapan dia ialah luas kawasan jernih pada cakar antibiotik berpekatan tinggi lebih besar daripada cakar antibiotik berpekatan rendah. Dia terus bagi pemerhatian saja. Betul. Kita bagi pemerhatian yang kita nampak daripada eksperimen. Faham. Dia punya teknik ataupun dia punya clue dia, Chris. Tengok apakah keputusan dia. Luas kawasan jernih kan keputusan kita. Betul. Kita bandingkan siapa yang lebih besar, siapa yang lebih luas. Kita bandingkan. Faham. Faham, itu Chris? Teknik. Faham, cikgu. Okey. Seterusnya adalah berdasarkan pemerhatian, nyatakan inference. So, apa itu inference? Sebabnya. Inference ni ialah kita memberi sebab terhadap pemerhatian itu. Kenapa? Berikan justifikasi dia. Okey, jadi pemerhatian ni macam ini. Kenapa jadi begitu? Okey, jadi terminta murid-murid cuba jawab. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Saya, Sir. Myra. Okey, Myra. Silakan. Luas kawasan jernih pada cakera antibiotik berkepekatan tinggi lebih besar kerana kepekatan antibiotik tinggi dapat membunuh lebih banyak bakteria. Betul. Betul tak, Chris? Saya rasa betul, cikgu. Okey, sebab dia ceritakan pematian. Pematian ialah luas kawasan jernih pada cakera antibiotik berkepekatan tinggi lebih besar. Kerana ini ialah kita punya pemerhatian. Okey. Macam saya kata, inference ialah kita bagi sebab terhadap pemerhatian kita. Ya. Tambah perkataan kerana ialah sebab. Why? Kenapa? Okey. Kenapa dia lebih besar, Chris? Sebab antibiotik tadi, apa fungsi dia, Chris? Untuk bunuh bakteria. Betul. Jadi lebih pekat, lebih banyaklah dapat membunuh bakteria. Okay. Faham, Chris, faham tak? Faham. Senang tak subjek sains ni, Chris? Rasa senang juga. Boleh dapat A+. Boleh dapat A+. Sering pun yakin murid-murid kat rumah pun boleh dapat A+. Macam Chris juga dan murid-murid yang ada di Google Meet kita. Baiklah. Okay. Seterusnya ada lagi soalan juga. Okay. Soalan satu lagi soalan untuk soalan yang keenam ni, Chris. Okay. Soalan dalam SPM juga boleh tanya murid-murid tentang bagaimanakah untuk membuat definisi secara operasi. Okay. Okay. So, perkataan yang tanya ialah antibiotik. So, kita kena mulakan jawapan kita dengan antibiotik di hadapan. So, antibiotik adalah apa? Okey. Jadi kita mintalah murid-murid dekat Google Meet cuba menjawab. Okey, siapa nak cuba jawab soalan definisi secara operasi bagi antibiotik? Siapa cuba? Siapa nak cuba? Aina, silakan. Antibiotik adalah bahan kimia yang menghasilkan luas kawasan jernih apabila cakera antibiotik berpekatan tinggi diletakkan di atas permukaan agar nutrien selama 5 hari. Begitulah cara untuk menjawab definisi secara operasi dengan baik. Okay. So ini jawapan dia lah. Jadi murid-murid yang sedang menonton di TV KPM pada hari ini, so boleh pastikan boleh menjawab sebaik ini pada SPM nanti. Baiklah, Cikgu Remy. Apa kata kita ambil rehat sekejap, Cikgu? Boleh, boleh tak? Jom. Sebelum teruskan untuk soalan selepas ini. Dan murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi ke Sukses SPM 2021 bersama Sir Remy.
Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hai semua, masih lagi bersama Abang Chris di Sukses SPM 2021 dan hari ini kita akan belajar mata pelajaran sains dengan topik mikroorganisma bersama Sir Remy. Baiklah, Sir, sekarang kita tengah buat soalan contoh SPM ya, cikgu? Betul. Okey. Apa soalan seterusnya? Okey, kita akan beralih ke soalan kertas 2. Kertas 2. Bahagian A juga iaitu tentang kemahiran proses sains. Oh, okey. So soalan ketujuh ni kita tengok dia punya soalan dia ialah, okey, raja di bawah menunjukkan satu eksperimen untuk mengkaji kesan suhu. So Chris, suhu ini ialah kita punya pemulihubah bergerak balas ke ataupun dimanipulasi? Dimanipulasi, cikgu. Betul, pandai Chris. Mudah kan Chris kan? Mudah, cikgu. Okey, terhadap pertumbuhan bakteria. So ini ialah apa ni Chris? PB, pemboleh ubah bergerak balas. Okey, pandai. Jadi, murid-murid kat rumah pun kena dapat tangkap seperti mana Abang Chris belajar pada hari ini, betul? Betul. Okey, keadaan bubur nutrien di tabung-tabung uji PQR diperhatikan selepas 3 hari. Keputusan eksperimen direkodkan pada jadual. Okey, so kita ada 3 tabung uji yang kita isi dengan bubur nutrien dan juga bakteria, Chris. Ya. Kemudian kita letak pada suhu yang berbeza. 7 darjah Celsius, 37 darjah Celsius dan 77 darjah Celsius. Okey. Selepas 3 hari, kita datang balik, kita tengok pemerhatian apa jadi kat bubur tersebut. Okey. Okey, yang 7 darjah Celsius ini sedikit sahaja keruh. Ya. 37 keruh dan 77 darjah Celsius sedikit keruh. Jadi agak-agak Chris lah. Chris pandang sekali je, kenapa yang suhu 37 tu menjadi keruh? Saya rasa sebab ada pertumbuhan bakteria, cikgu. Dengan cepat ke dengan lambat? Dengan cepat. Cepat. Sebab itu dia menjadi keruh ataupun dah rosak. Bubur tu menjadi rosak. Okey. Sebab 37 ini, kalau Chris nak tahu, dia adalah merupakan suhu optimum. Iaitu suhu yang paling sesuai bagi pertumbuhan kebanyakan mikroorganisma. Okay, jadi, faham. 7 ni adalah suhu yang rendah, yang sejuk. Dia adalah menjadikan mikroorganisma ini tidak aktif. Jadi pertumbuhan ini berlaku juga tetapi lambat. Okey. Suhu 77 pula ialah suhu yang tinggi yang panas ya Chris. Okay. Dia boleh membunuh mikroorganisma. Okay. Sebab tu kadar pertumbuhan dia agak sedikit lambat dan dia akan ada sedikit saja keruh. Okey, faham tak Chris? Faham cikgu. Okey, jom kita jawab soalan. Jom. Okey, soalan yang pertama, nyatakan pemboleh ubah dimanipulasi dan dimalarkan. Okey, dimanipulasi ialah yang kita ubah-ubahkan. Yang dimalar ialah yang sama bagi ketiga-tiga tabung uji tersebut. Okey, faham. Okey, siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? Angkat tangan. Alia? Okey. Alia. Okey, ya, boleh. Dipersilakan. Okey, pemboleh ubah dimanipulasi ialah suhu dan pemboleh ubah dimalarkan ialah isi padu bubur nutrien. Ya, okey, isi padu nutrien kena sama. Kalau kita tengok pada soalan SPM dia, dia bagi contohnya ialah dia bagi berapa suhunya? Dia punya isi padu 5 cm padu. Jadi tiga-tiga sama, so ialah pemboleh ubah dimalarkan, Chris. Okey, faham. Okey, tanya Alia, pandai. Okey, seterusnya ialah nyatakan hipotesis. Okey, Chris dah jawab. Kita cuba boleh tak Chris jawab hipotesis untuk eksperimen ini? Agak-agak. Okey. Bagi Chris, pertumbuhan bakteria adalah paling optimum pada suhu 37 degree Celsius. Betul. Sampai situ saja pun dah diterima sebagai jawapan yang tepat, Chris. Sebab itu ialah hipotesis. Okay, hipotesis ini ialah ramalan awal. Okey, kita punya hipotesis ya. Alright. So cara jawapan Chris tu sangat tepat. Okey. Baik, seterusnya nyatakan inference. Chris, apa maksud inference? Inference adalah sebab. Beri sebab. Beri sebab. Betul. Okey. Okay. Siapa murid yang kat Google Meet yang cuba jawab? Siapa nak cuba? Boleh angkat tangan. Zamir, silakan. Keadaan bubur nutrien selepas 3 hari bagi tabung uji Q adalah yang paling keruh kerana suhu 30 darjah Celsius merupakan suhu optimum bagi pertumbuhan bakteria. Betul tak Chris? Betul cikgu. Ya, kenapa dia keruh? Kenapa dia keruh? Sebab suhu 37. Ya. 37 kenapa? Sebablah suhu optimum. Ya. Untuk apa? Untuk pertumbuhan bakteria. Itulah cara jawab inference. Senang tak Chris? Senang cikgu. Okey. Sebenarnya ada teknik-teknik untuk menjawab dia. Teknik untuk jawab dia. Kita kena tahu. Okey. Jadi kita harap murid-murid yang sedang menonton di TV KPM di rumah juga dapat tahu cara nak menjawab soalan SPM Science. Okey, seterusnya, nyatakan definisi secara operasi bagi bakteria. Siapa nak cuba jawab?
Oh, definisi. Ha, definisi secara operasi. Okey. Okey, dipersilakan. Umaira, okey. Bakteria ni kita letak kat bahagian depan dulu ya. Okey, lepas tu kita terangkan bakteria itu. Okey, silakan. Bakteria adalah mikroorganisma yang menyebabkan bubur neutral menjadi lebih keruh apabila disimpan pada suhu 37 darjah Celsius. Okey. Wow. Tapi kena berapa cakap berapa hari ya sebenarnya? Oh, okey. Alright, sebenarnya kita tambah sikit. Sebab apa? Selepas 3 hari. Okey. Okey, alright. So bakteria adalah mikroorganisma yang menyebabkan bubur neutral menjadi lebih keruh apabila disimpan pada suhu 37 darjah Celsius selama 3 hari. Itu okay. Lebih baiklah jawapan yang penuh. Okey. Kita pergi soalan yang ke-8, Chris. Boleh? Boleh, cikgu. Okay. Soalan terakhir, cikgu. Alright, soalan yang terakhir untuk hari ini, Chris. Okey. Okey, jadi kita bagi ada 4 mikroorganisma ke sini. Ya. Yang ini adalah Spirogyra P, Q ialah kita punya mukor, R ialah Chlamydomonas dan juga Q ni ialah yeast, R ialah Chlamydomonas dan juga S ialah kita punya mukor. Okey. Okey, kita minta kelaskan. Okay. Kepada fungi dan juga alga. Siapa nak cuba jawab? Saya nak cuba, cikgu. Okey, boleh. Okey. Untuk Siapa nak jawab? Okey, Alia nak cuba juga. Alia. Okey. Chris bagi peluang untuk Alia. Okey. Untuk fungi? Okey, untuk fungi ialah Q dan S. Okey. Q ialah U dan S ialah mukor. Dan untuk alga pula ialah P dan R. P ialah Spirogyra species dan R ialah Chlamydomonas. Ya. Yeah. Okey. Mudah saja tanya Alia sebab kalau alga dia mesti berwarna apa, Chris? Warna hijau. Sebab dia ada klorofil. Okay. Semudah itu soalan sains SPM. Ya. Yeah. Dan cikgu, sebelum kita akhir rancangan pada hari ini, mungkin cikgu boleh kongsi sikit tips atau rumusan untuk tajuk pada hari ini, cikgu. Okey. Yeah. Jadi tajuk yang kita belajar pada hari ini adalah berkenaan dengan mikroorganisma. Okay. Merupakan tajuk yang pertama bagi tingkatan 5. Jadi sebenarnya kita berbincang tentang 5 kelas mikroorganisma, kita berbincang tentang faktor-faktor yang mempengaruhinya. So kita tahu mikroorganisma ni bukan sahaja mendatangkan keburukan, tetapi dia juga ada memberikan kebaikan dalam kehidupan harian kita. Contoh yang kita beri tadi ialah antibiotik dan juga vaksin yang berasal juga daripada mikroorganisma. Jadi ini adalah tajuk yang sangat menarik. Yeah. Okey, yang kita belajar bukan sahaja untuk SPM tapi untuk dalam kehidupan seharian kita. Chris. Baiklah, dengan itu Chris juga nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Sir Remy untuk hari ini sudi mengajar murid-murid di rumah dan juga Abang Chris. Dan Abang Chris juga rasa lebih yakin tau kalau Abang Chris nak ambil soalan SPM pada tahun ni, saya rasa boleh dapat A+. Semua yakin tak? Kalau yakin boleh angkat tangan. Siapa nak dapat A+? Angkat tangan. Untuk sains. Begitu, dan kita akan jumpa lagi di episod seterusnya hanya di Direct TV KPM. Jumpa lagi. Bye semua.